Hello semua, selamat datang ke Buat Sendiri di awal Bahasa Melayu. Hari ni ada video L.O.L surprise untuk awak. Ada juga yang cakap L.O.L. Tulislah kat komen kalau awak cakap L.O.L ataupun L.O.L. Kat sini saya ada satu doodle pillow, bantal yang kita boleh warnakan ataupun lukis. Ada juga marker sekali. Saya nak keluarkan dia elok-elok. Saya rasa dia terikat lagi. Okey, dah terbuka. Ni dia bantal tu. Memang comel. Ada juga marker sekali untuk warnakan dia. Ada 3. Jadi ni akan jadi 3 marker challenge. Saya tak sabar nak tengok apa yang jadi nanti bila saya warnakan dia. Kita boleh basuh dia, lepas tu warnakan balik. Lepas tu kat sini saya ada satu fun bag yang saya beli. Bag surprise. Saya pun tak sabar nak tengok ada apa semua kat dalam. Kat sini ada lagi satu surprise kat dalam dia. Tapi saya nak mula dengan 3 marker challenge ni. Ni dia 3 marker yang ada dengan satu surprise. Surprise ni saya akan buka nanti dengan fun bag tu. Sekarang saya nak terus mula dengan mewarna. Ada 3 warna, ungu, turquoise dengan pink. Nak tengok macam mana saya nak warnakan gambar ni dengan 3 marker je. Saya nak mula dengan pink. Tebal juga marker ni. Alamak. Warna dia merebak. Ni dia bantal saya yang dah siap warna. Awak boleh nampak warna dia cair sikit. Boleh nampak kat heart ni dengan kat patung ni. Masa warna dia basah lagi, lepas tu warnakan dengan warna lain, jadilah macam ni. Dia merebak kat tempat lain, jadilah warna dia bercampur. Bolehlah buat macam efek. Saya rasa taklah nampak teruk sangat kat sini. Perkataan L.O.L tu saya biarkan putih je. Sekeliling dia warna pink. Kat patung ni baju dia dengan mata dia. Warna tu dah bercampur. Tak cantik sangat. Tapi yang bagusnya saya boleh basuh dia. Lepas tu mula balik. Apa pendapat awak pasal 3 marker challenge ni? Macam mana saya warnakan dengan hasil dia? Apa pendapat awak? Awak akan basuh dia ke macam saya akan buat nanti? Tu dia 3 marker challenge saya. Saya rasa daripada skala 1 ke 10, mungkin 3.5 je. Apa pendapat awak? Tulislah markah yang awak nak bagi kat komen kat bawah. Kalau kurang daripada 5, saya akan basuh dia. Nanti bolehlah mula baru balik. Macam saya cakap tadi, saya nak buka 2 plastik ni. Bantal ni boleh letak kat tepi. Nak tengok ada surprise apa kat sini. Alamak, saya rasa saya dah terkoyakkan dia. Alamak.
Okey, ada stiker kat dalam ni. Kalau awak ada pack ni, tolong hati-hati masa nak buka dia. Nanti jadi macam saya pula. Stiker ni terkoyak kat tengah. Nasib baik ada dua je. Yang lain memang comel sangat. Ada bintang, crown, lebah, glitter. Memang comel. Tapi dua dah terkoyak. Okey, pack seterusnya. Ada tanda kat sini. Kat sini pun ada banyak stiker. Bintang, patung. Lepas tu, ni pun boleh buka ke? Saya nak hati-hati, harap-harap tak ada stiker lagi kat dalam. Saya tak nak terkoyakkan dia lagi. Taklah, ni chop. Chop bintang warna pink. Saya nak chop kat belah belakang ni. Oh, yelah. Cool sangat. Lagi satu warna pink yang menyala. Saya suka sangat. Kat sini kita ada gambar untuk diwarna. Ada banyak juga. Cool sangat. Ada lagi benda kat dalam. Crayon. Crayon kecil. Ni pula jadi 4 marker challenge untuk gambar ni. Mungkin awak nak tengok lagi saya buat pertandingan dengan orang lain. Tulislah kat komen. Ada banyak gambar untuk diwarna. Ada 4 warna. Bolehlah buat challenge. Kalau nak tengok, tulislah kat komen kat bawah. Saya nak basuh bantal ni dulu. Saya nak kena fikir macam mana nak warnakan dia cantik-cantik. Mungkin satu warna je supaya tak tercampur warna dia. Saya harap awak suka dan berseronok dengan video LOL ni. Mungkin awak nak subscribe saluran ni. Tekan je butang subscribe kat bawah. Tekan juga butang loceng supaya tak terlepas video-video baru. Kita jumpa lagi lain kali. Bye.